Okey, jom kita buat. Okey, tolong tekan button share. Okey, yang ini adalah seluar batik. Okey, dia full getah. Saya akan gunakan formula ni. Anda boleh guna formula ni untuk seluar kanak-kanak dengan seluar dewasa. Saya tak sangka rupanya guna untuk seluar dewasa pun boleh jadi. Sebelum ni saya ajar untuk seluar kanak-kanak je. Tetapi dengan formula seluar kanak-kanak, anda boleh buat formula dewasa. Ini adalah seluar getah saja. Tertakluk kepada seluar getah saja. Orang gemuk pun insyaAllah boleh. Orang yang besar pun insyaAllah boleh. So, faham tak? Okay, dah ready eh? Bismillahirrahmanirrahim. So, jom kita belajar. Okay. So, ini adalah seluar getah. Saya nak tunjuk. Anda nak belajar mana satu dulu? Okay. Saya nak ajak anda cara ukur seluar contoh. Tapi saya dah ada ukuran. Saya dah ada ukuran sekejap eh. Saya dah ada ukuran sebenarnya. Tapi ini saya nak ajar cara contoh. Ukur seluar contoh. Ada siapa nak belajar? Okay. Ini kita F4. Saya akan ajar anda diagram seluar dahulu. Diagram seluar maksudnya ialah bentuk seluar punya ukuran. Biasa kalau anda pergi kedai, dia akan buat segini. So, yang ini yang saya gunakan teknik ni semasa saya bekerja. Okey, di sini adalah pinggang. Okey, saya akan ajar daripada A sampai Z insya-Allah, tapi saya minta sokongan anda untuk anda tengok sampai habis sebab orang yang berjaya adalah orang yang tengok live sampai habis. Anda boleh komen tu. Orang berjaya tengok live sampai habis. Berjaya, tengoklah sampai habis. Okey, so sini adalah pinggang. So, ini pinggang dan ini punggung. Biasanya lah. So, yang ini adalah peha. Yang ini adalah cawat. Ini adalah lutut. Yang ini kaki, buka kaki. Saya akan ajar cara ukur dahulu. Lepas tu baru saya akan ajar buat pola. So, anda kena tolong saya tekan button share sebab kemungkinan live ni agak panjang. Anda boleh tengok siaran ulang. Dekat situ juga saya nak bagi tahu pada anda sebab anda kena tengok video ni sampai habis. Anda kena belajar menjahit. Inilah masanya untuk anda belajar menjahit. Siapa yang mungkin dekat rumah kawalan pergerakan, ini masanya untuk jana pendapatan. Hai, seronok tak perkongsian cikgu kali ni? Jangan lupa klik like dan subscribe sekarang tau. Cikgu kira eh. 1, 2, 3. Dah klik itu. Jom kita sambung sekarang. Time orang lain tengah fikir kan? Okey. Macam mana nak buat duit lebih? Ha, ni cara dia. Okey, jom. Nah, yang pertama, saya akan ukur labuh seluar dulu. So, labuh seluar. Macam mana nak ukur labuh seluar? Hai Kak Nani. Line tak clear kan? Line saya tak clear ke? Saya seorang je ke line tak clear? Kak Nani seorang je ke line tak clear? Yang pertama adalah ukur labuh. Sebab saya live seorang kan, saya risau kalau Kak Nani seorang tak apa, tapi kalau semua orang line tak clear, maksudnya saya punya line tak clear lah. Okey, untuk pengetahuan anda, biasa ukur seluar, saya akan ukur seluar daripada tepi. Dan kebiasaan tailor memang akan ukur seluar daripada tepi. Siapa yang baru belajar, tolong komen ukur seluar dari tepi. Okey, dari sisi seluar. Ukur seluar dari sisi. Tolong komen, kita bagi semangat kepada orang lain juga. Okey. Okey, sekarang ni kita kena tahu di mana sisi seluar. Ini adalah pinggang, okey. Yang hujung tu adalah kaki. Okey, so saya ukur, ini jahitan dia lah. Jahitan dia. So biasanya anda boleh pegang macam ini. Tak nampak pula kan? Sebab ni kain batik eh. Ini ada jahitan. Okey. InsyaAllah nampak, insyaAllah nampak. Ini ada jahitan. Yang baru masuk tu boleh tekan button share. Saya tak tahu dah ada berapa share. Kalau boleh kita capaikan dalam 500 share. Mana tahu dapat malam ni. Okay, setiap orang sharekan ke dalam 2 group. Dah okey dah. Sebab ada 200 lebih kan, tengok. So dekat sini daripada pinggang atas, anda pegang. Okay, sampai ke bawah. Bawah tu kita dapat tengok. Ya eh, tuan-tuan. Sampai ke bawah. So kita dapat 36 suku. Anda kena tahu kalau seluar batik ni majoriti apa ni, majoriti seluar batik ataupun kain batik, bila dah basuh dia mengecut. Jadi anda kena basuh dulu ke dan sebagainya lah. Tapi saya punya seluar kali ni, ni kain kali ni saya nak buat yang ni. Macam ok tak? Ok, sebaiknya kita rendam dulu. Tetapi saya boleh labuhkan dahulu. Nanti masa nak rendam, nanti bila dah rendam dikecut balik lah. Tapi saya tak tahu berapa sebenarnya. Cuma sebaiknya saya bagi tu kepada anda, kita kena rendam dulu. Tapi kenapa saya tak rendam? Sebabnya saya nak buat live. Lepas tu saya datang idea ni. Kalau saya rendam, besoklah saya live. Sebab saya nak sampaikan ilmu ni dulu.
Paling tidak anda tahu, kain-kain macam ini, kain cotton, anda kena rendam paling tidak, nampak? Sepatutnya 36, sebab hari tu saya buat 36, sekarang dia mengecut. Sorry, tiga buat 36.5, tapi sekarang dia sudah mengecut suku inci. So, bermaksud nanti masa buat labuh dia, laburkan suku inci. Adakah semua kain suku inci kita kena laburkan? Tidak semestinya. Ia bergantung juga kepada jenis cotton. Tapi saya punya cadangan untuk kain batik macam ni, saya buat labuh suku inci je. Sebab saya nampak dekat sini, dia singkat suku inci. So, adakah anda faham? Kalau anda faham, tolong komen. Faham.